إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ويقول الله عز وجل في المحكم التنزيل بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله معاشر المسلمين سيدان جمعه جمعة ينصن تياس درحمة على الله تبارك وتعالى Bersyukur kita kepada Allah Rabbul Izzati wal Jalalah Yang telah memberikan kepada kita rahmat dan taufiknya Dan yang telah memberikan kepada kita kenikmatan yang tiada tara Karenanya Allah Tabaraka wa Ta'ala firmankan di dalam Al-Quran Qul bifadlillahi wa birahmatih Fabithalika fal yafrahu Huwa khairun mimma yajma'un Katakanlah dengan rahmat dan karunia Allah tabaraka wa taala ini maka berbahagialah kalian di atas keduanya huwa khairun mimma yajma'un karena sesungguhnya yang demikian itu adalah lebih baik dari apa-apa yang kalian kumpulkan Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memperjuangkan agama Islam ini Sehingga agama ini bisa kita sama-sama nikmati, Bisa sama-sama kita laksanakan hanya karena Allah Tabaraka wa ta'ala Dan semoga salawat ini juga Tercurahkan kepada keluarga-keluarga beliau Dan kepada para sahabat beliau Dan kepada orang-orang salih Yang senantiasa mengikuti beliau Hingga akhir zaman Ma'asyur muslimin Sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati oleh Allah tabaraka wa taala marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah tabaraka wa taala baik itu dengan menjalankan perintahnya ataupun dengan menjauhi segala larangan-larangan Allah tabaraka wa taala karena tidaklah kita semakin mulia kecuali dengan bertakwa kepada Allah Rabbul Izzati wal Jalalah. Allah tabaraka wa taala berfirman, "Inna akramakum 'indallahi atqakum, innallaha 'alimun khabir." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu yaitu di sisi Allah tabaraka wa taala ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah tabaraka wa taala adalah Maha mengetahui dari Maha yang mengenal. Ketahuilah wahai saudaraku. Ketahuilah bahwasanya kemudahan dan keringanan merupakan salah satu kekhususan dalam syariat Islam ini serta merupakan salah satu identitasnya yang sangat-sangat kelihatan. Jika kita perhatikan akan kita dapati bahwa kemudahan dan keringanan merupakan salah satu tujuan syariat ini yang dijunjung tinggi oleh agama Islam. الله تبارك وتعالى بالفرمن وما جعل إليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم dan dia tidak menjadikan kesulitan kesukaran untukmu dalam agama ikutilah agama الله moyangmu Ibrahim Allah tabaraka wa taala di dalam ayat lain juga Allah tabaraka ta'ala menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran atau kesulitan bagimu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya, "Inna dina yusrun wa la yushaddu dina ahadun illa ghalla alaihi illa, illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa abshiru." Sesungguhnya agama Islam ini mudah dan tidaklah seseorang mempersulit agama kecuali dia akan dikalahkan maka berlakulah lurus mendekatlah kepada Allah tabaraka wa taala dan bergembiralah dalam dengan pahala yang akan diberikan oleh Allah tabaraka wa taala. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Islam adalah agama yang mudah Kemudian juga Islam adalah agama yang memudahkan bila mana kita dibandingkan, bila mana kita membandingkan dengan agama-agama sebelumnya. Sebab Allah Tabaraka wa Ta'ala telah mengangkat dari umat ini beban yang dahulu dipikulkan kepada umat-umat sebelumnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya, "Inna khaira dinikum aysaruh, inna khaira dinikum aysaruh, inna khaira dinikum aysaruh." Sesungguhnya sebaik-baik agama kalian adalah yang paling mudah. Sesungguhnya agama yang paling baik adalah agama yang mudah. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya. Dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kisah kasih sayang beliau kepada umatnya dengan memberikan keringanan dan kemudahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk beramal sesuai dengan kadar kemampuan kita. Serta tidak memperbolehkan sikap kita untuk berlebih-lebihan di dalam melakukan amalan-amalan yang baik. Kendali demikian, seringkali sesuatu yang berlebih-lebihan akan menimbulkan kebosanan. Dan kebosanan dalam beramal tentu akan ada efek buruknya terhadap diri seorang hamba. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya, "Ya ayyuhan nas, 'alaikum min al-a'mali ma yatiqun, fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, wa inna ahabba al-a'mali ila Allah ma duwi ma 'alayhi wa in qalla." Wahai manusia, hendaknya kalian melakukan amal sesuai dengan kemampuan kalian. Karena Allah tabaraka wa ta'ala tidak akan pernah bosan di dalam memberikan pahala sampai kalian bosan dalam beramal dan sungguh amal yang paling dicintai oleh Allah tabaraka wa taala adalah yang dilakukan terus-menerus meskipun sedikit. Maasyiral muslimin sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Dalam syariat ini ada satu syariat khusus yang disebut dengan rukhsah atau keringanan. Rukhsah merupakan salah satu bentuk kasih sayang Allah tabaraka wa taala kepada kaum muslimin di mana salah satu tujuan dan hikmahnya ialah mempermudah kaum muslimin dalam perkara ibadah ataupun kewajiban dalam sebuah safar misalnya seorang muslim yang sedang berpergian jauh dengan jarak tempuh yang melebihi dari 80 km diperbolehkan untuk memendekkan salatnya untuk meringkaskan salatnya dan berbuka puasa dan Allah tabaraka wa taala sangatlah senang apabila hamba-hambanya mengambil keringanan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya innallaha yuhibbu an tu'tarukahu kama yakrah an tu'ta ma'siyatihi sesungguhnya Allah tabaraka taala suka bila rukhsahnya atau keringanannya dilaksanakan sebagaimana Allah tabaraka wa taala benci bila kemaksiatan kepadanya dilakukan. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Tak kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, mengutus sahabat Mu'adz bin Jabal dari dan Abu Musa al ashari radhiyallahu taala anhuma. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yassira wa la tu'assira, wa bashira wa la tunqira." watatawa wa la takhtalifa hendaknya kalian berdua itu mempermudah jangan mempersulit memberi kabar gembira dan tidak menjadikan orang semakin jauh dan satukanlah satu padukanlah dan janganlah saling berselisih Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya Innallaha lam yabathni mu'annitan wa la muta'annitan walakin ba'athani mu'alliman muyassiran Sesungguhnya Allah tabaraka wa ta'ala tidak akan mengutusku untuk memaksa orang atau menjurumuskannya. Akan tetapi dia mengutusku sebagai seorang pengajar dan orang yang memudahkan urusannya. Sungguh agama Islam ini telah Allah turunkan penuh dengan kemudahan. Bahkan Allah tabaraka wa ta'ala mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tujuannya ialah mempermudah urusan umatnya. Salah dan keliru bila ada yang mengatakan bahawa Islam ini penuh dengan kekerasan, kesulitan dan memberatkan pemeluknya. Aku ulu qawli hadha, astaghfirullah li walakum muslimin min kulli dham, astaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد معاشر المسلمين جمعة جماعة جمعة yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala sejatinya kemudahan dan keringanan dalam Islam begitu beragam bentuknya. Kesemuanya itu melebur dalam segala aspek kehidupan kita Yang mana merupakan salah satu bukti bahawa Allah Tabaraka wa ta'ala Jalla wa ala Begitu lembut kepada hamba-hambanya Allah Tabaraka wa ta'ala firmankan di dalam Al-Quran Allahul Latifun bi'ibadih Allah maha lembut terhadap hamba-hambanya Di antara bentuk kemudahan dan keringanan yang paling besar dalam Islam Adalah terbukanya pintu taubat bagi para pendosa. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu 'ala anfusihim la taqanatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Katakanlah, "Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, Allah tabaraka ta'ala. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sungguh dialah yang maha pengampun, maha penyayang. Allah Tabaraka wa Ta'ala juga mengatakan di dalam surah syurah, وَهُوَ ya ya Dan dialah yang menerima taubat dari hamba-hambanya. Dan memaafkan kesalahan-kesalahan dan mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Mungkin di antara kita ada yang terheran-heran mengapa terbukanya pintu taubat kepada umat ini menjadi salah satu bentuk kemudahan dan keringanan dalam syariat Islam. Perlu kita ketahui bahawa taubatnya umat terdahulu memiliki persyaratan yang sangat berat. Persyaratan yang sudah Allah Taala hapuskan untuk umat Islam. Yaitu terkabulnya taubat dengan adanya pengorbanan jiwa. Dengan adanya pengorbanan jiwa. Dahulu saat kaum Nabi Musa alaihi salam menyembah patung lalu kemudian mereka ingin bertaubat kepada Allah azza wa jal taubat mereka dengan persyaratan yang berat ini. Allah tabaraka wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa قَالَ qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum" باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فقتلوا أنفسكم ذانكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya wahai kaumku kamu benar-benar telah menzalimi dirimu sendiri dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan karena itu bertaubatlah kepada penciptamu dan bunuhlah dirimu. Itu lebih baik bagimu di sisi penciptamu. Dia akan menerima taubatmu. Sungguh dialah yang maha penerima taubat, maha penyayang. Sedangkan umat Islam, maka taubat kita cukup dengan menghentikan perbuatan maksiat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala kemudian bertekad untuk tidak mengulanginya dan menyesali perbuatan tersebut adapun jika kemaksiatan tersebut berkaitan dengan hak manusia maka harus ditunaikan dan mengembalikan hak tersebut yang telah ia ambil. Saat seorang muslim telah melakukan hal-hal yang telah kita sebutkan tersebut, maka insyaallah Allah tabaraka wa taala akan menerima taubatnya. Bahkan Allah tabaraka wa taala memberikan bonus berupa janji akan memasukkan orang yang bertaubat tersebut ke dalam surga-Nya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala berfirman يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه وهي orang-orang yang beriman bertaubatlah kepada Allah tabaraka wa ta'ala dengan taubat yang semurni-murninya mudah-mudahan Allah tabaraka wa ta'ala akan menghapus kesalahan-kesalahanmu dan memasukkan kamu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Pada hari ketika Allah tabaraka wa taala tidak mengecewakan nabi dan orang-orang yang beriman bersama dengannya. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Kita bangga dengan kemuliaan agama Islam ini. Harus bisa mengamalkan keistimewaan ini dalam kehidupan kita sehari-hari tidak berlebih-lebihan di dalam melakukan segala sesuatu. Tidak mudah menyakiti orang lain. Tidak bermudah-mudahan di dalam menghakimi orang lain. Serta memperbanyak taubat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Semoga Allah Tabaraka Ta'ala akan selalu menerima taubat-taubat hambanya yang datang bertakarb mengingat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، فيا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام, والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمشرك والمسلمين، واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين، اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولا ذكر الله أكبر وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله